wa ala ahlillah amma ba'd. Pertama sekali syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih lagi memberikan kesempatan kepada kita untuk meneruskan kehidupan kita, terutamanya di bulan yang penuh mulia ini, bulan yang penuh berkat ini, bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala jadikan puasa pada siang harinya adalah sebagai satu kefarduan, sebagai suatu benda yang wajib. Kemudian Allah jadikan qiyam pada malamnya sebagai suatu ibadah yang sunat, yang tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Itu puasa wajib, qiyamul lail ataupun sembahyang tarawih sunat. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pagi ini untuk kuliah subuh yang ringkas ini, suka saya mengambil kesempatan mengajak sidang jemaah sekalian untuk sama-sama kita menilai kembali diri kita, memuhasabah kembali diri kita dengan merujuk kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena tidak ada jalan yang terbaik untuk kita hidup di atas muka bumi Allah kecuali berpandukan dengan hidayah Allah, dengan mengikut agama Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u, ajaklah manusia, serulah manusia, ila sabili rabbika, kepada jalan Tuhanmu, jalan agama, jalan Islam, cara hidup yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bil hikmah, kata Allah, dengan hikmah, dengan kebijaksanaan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, ajaklah manusia, serulah manusia ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Apa maksud hikmah di sini, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak dan adik-adik yang dihormati sekalian? Kata Ibnu Abbas, yang merupakan hibrul ummah, kata Nabi, pendeta umat Islam, Ibnu Abbas kata, ajak manusia kepada jalan Allah dengan hikmah ini maksudnya dengan Al-Quran, bil Quran was sunnah, dengan Al-Quran dan juga dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah hikmah, itulah kebijaksanaan yang mana sering kita dengar. Ajak manusia dengan hikmah ni dengan cara yang bijak, pandai-pandai kita lah. Nah, itu salah satu pentafsiran yang kalau ditafsirkan dengan cara yang betul, insya Allah betul. Kalau ditafsirkan dengan cara yang salah, memang salah. Dengan cara hikmah, kebijaksanaan, tengok kepada kesesuaian masa dan sebagainya, itu adalah pentafsiran kita sendiri. Tetapi orang yang dipertanggungjawabkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyebarkan agama Islam, yaitu Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mentafsirkan dengan hikmah di sini adalah dengan Al-Quran, dengan sunnah Nabi. Maknanya kita kena ajak manusia dengan Quran, dengan sunnah Nabi. Sesiapa yang bercakap dengan Quran, bercakap dengan hadis Nabi, bercakap dengan contoh-contoh sirah perjalanan hidup Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka inilah yang bercakap dengan hikmah, bercakap dengan penuh kebijaksanaan. Ini yang kita perlu ajak manusia. Sekarang ini Nabi bagi tahu kepada kita Ramadan dalam hadis yang cukup panjang. Hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut kepada para sahabat di akhir Syaban. Kita sekarang ini berada pada akhir Ramadan. Berapa hari lagi, tuan-tuan? Ada berapa hari lagi? 4-5 hari, 4 hari kan? Lebih kurang. Maknanya kita berada di akhir Syaban, akhir Ramadan. Nabi bersabda ini pada akhir Syaban. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Nabi kata, awaluhu rahmah. Ramadan ni awal-awal dia rahmat. Allah bagi rahmat kepada manusia. Hari pertama, hari kedua tak payah masak di rumah.
Pergi pasar Ramadan banyak rahmat di situ, kue-kuenya dengan airnya, sehingga kan beli tak habis-habis kan di rumah. Boleh buat sahur, boleh buat buka balik. Itu rahmat. Orang yang menjual pun hari pertama habis, hari kedua habis, hari ketiga habis juga. Kan rahmat. Rezeki melimpah Allah. Semuanya rahmat. Manusia yang kadang-kadang tak pernah pijak kaki ke masjid untuk sembahyang 5 waktu, rahmat juga. Awal-awal Ramadan sampai ke belakang sana, alhamdulillah. Manusia yang tak pernah bangun malam sebelum subuh, rahmat juga. Datang bulan Ramadan, sahur, sunat pun ai bangun, alhamdulillah. Awalul rahmat, rahmat semua. Tapi bila sampai akhir-akhir Ramadan, malas sudah aku sahur. Ada sudah sikit-sikit kan. Kenapa? Ini semua nafsu yang tidak tahan dilatih untuk tempoh selama 1 bulan sahaja. Allah Subhanahu wa taala suruh kita latih nafsu selama 1 tahun, 2 tahun, sampai akhir hidup kita, melatih nafsu kita supaya tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Pada awal Ramadan, pada bulan Ramadan, ramai manusia yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, minta-minta rahmat ini berkekalan sampai kita keluar daripada Ramadan, sampai kita berada dalam kehidupan 11 bulan selain daripada Ramadan. Kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Rahmat bulan Ramadan itu terlalu agung, sampai manusia yang sedikit rezekinya dilimpah ruahkan rezekinya. Sama ada orang yang bekerja ataupun yang tidak bekerja. Yang tidak bekerja pun dia dapat zakat, dia dapat bantuan. Syahrul Muwasah, bulan di mana manusia bersimpati kepada saudara-saudara yang kurang bernasib baik, yang memerlukan. Rahmat semua Ramadan. Sekiranya manusia tahu apa yang ada pada bulan Ramadan ini, la tamannau an yakuna sanata kulluha Ramadan. Manusia bercita-cita supaya 1 tahun ini Allah jadikan Ramadan semua. Bulan Muharram Ramadan, bulan Safar Ramadan juga, sampai pada Zulkaidah, Zulhijjah pun Ramadan juga. Kenapa? Sebab Ramadan ini merupakan rahmat kepada manusia. Itu awal dia. Akhir pun ada juga rahmat. Rahmat Allah la yanqati'u, tidak akan putus-putus sampai bila-bila. Wa awsatu maghfirah, dan pertengahan Ramadan juga telah berlalu. Ia merupakan maghfirah, keampunan. Allah akan ampunkan kepada manusia yang meminta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Istaghfiru rabbakum, mintalah ampun dengan Tuhan kamu. Minta ampun, insya-Allah Allah akan ampun. Allah ajar kita, Nabi ajar kita, walau sebanyak mana dosa kita sekalipun, bila kita minta ampun dengan Allah, Allah akan ampun. Innallaha ghafur, sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Ainal mustaghfirun, Allah bagi tahu di manakah orang-orang yang minta ampun. La astaghfiruna, untuk aku ampunkan kepadanya. Allah ajar kita, Nabi ajar kita, bila kita berada pada penghujung usia kita, kalau banyak dosa kita sekalipun pada waktu muda, Allah suruh kita melebihkan sifat mengharapkan Allah Subhanahu wa taala. Harap sangat-sangat supaya Allah ampunkan dosa kita. Jangan putus asa, wala tai'asu wala taqnatu. 2 ayat Allah Subhanahu wa taala guna. Wala tai'asu, jangan kamu putus asa. Wala taqnatu, jangan kamu putus asa juga. Dua-dua Allah gunakan supaya manusia tidak berputus asa walaupun dosa kita banyak. Ada manusia cakap, biarlah kita sembahyang pun lewat sudah. Tidak ada lewatnya bagi manusia yang ingin kembali kepada agama Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita sudah tua. Tapi kalau kita muda lagi, kita kena ada sifat khauf, takut. Nak tinggal puasa takut, nak tak sembahyang takut, nak buat benda maksiat takut, nak buat benda yang Tuhan murka takut.
Tapi kalau kita umur dah lanjut, mengharapnya lebih. Harap-harap Tuhan ampunkan dosaku, harap-harap Allah delete semua dosaku, harap-harap Allah masukkan aku dalam syurga. Al-khawf wal raja ini berada pada sebatang tubuh manusia seumpama dua sayap, kata ulama. Dua sayap, kalau binatang ada satu saja kepak, tak boleh terbang. Dua sayap, bila ada dua kepak, baru boleh terbang. Sehingga kan lalat, nyamuk sekalipun, unggas yang antara yang paling kecil, bila ada sebelah saja sayap, nak terbang tak boleh. Jadi ulama-ulama kata, terbanglah wahai manusia yang melakukan maksiatkah, melakukan taatkah, menuju syurga Allah Subhanahu wa taala dengan dua sayap. Sayap yang pertama ialah sayap khauf, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayap kedua ialah sayap raja, harap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu pertengahan Ramadan telah pun berlalu. Maghfirah. Tapi bagi orang yang minta ampun lah, jadi mintalah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak hadis-hadis yang Nabi ajar para sahabat, para sahabiyah, termasuk isteri Nabi sendiri, supaya minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya itqum minan nar, pelepasan daripada azab api neraka. Allah Subhanahu wa taala akan lepaskan manusia daripada azab api neraka apabila berada pada siri yang ketiga bulan Ramadan, yaitu 10 hari yang terakhir. Jadi di sini bagi manusia yang bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, di akhir-akhir inilah satu kejayaan yang cukup besar yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada manusia yang beriman. Dijauhkan daripada azab api neraka. Azab api neraka ni tuan-tuan terlalu pedih, tak dapat kita bayangkan. Azabnya bila dibakar, daging manusia berjatuhan di atas lantai ataupun di atas muka bumi. Kullama nadijat juluduhum, setiap kali daging itu masak jatuh, badalnahum juludan akhar, Allah akan tukar dengan daging yang lain. Apa tujuannya? Supaya manusia rasa tersiksa, liyadzuqul azab, supaya manusia rasa azabnya, sengsaranya. Jadi kalau kita dapat dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab api neraka, ini merupakan satu kejayaan yang besar. Yang mana Aisyah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajar isteri dia, wahai Aisyah, apabila kamu jumpa malam Lailatul Qadar ataupun malam Qadar ataupun malam ganjaran yang lebih baik daripada 1000 bulan itu, kau baca doa ini banyak-banyak, kau minta dengan Allah banyak-banyak. Apa doanya Nabi ajar? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku minta, as'aluka, aku minta dengan kau, ridhaka, supaya kau redha kepada aku, wal jannah, dan aku minta syurga. Dua benda yang diminta. Ya Allah, aku minta kau redha padaku dan aku minta syurgamu. Wa na'udzubika, dan dua benda yang minta dijauhkan. Nabi ajar Aisyah, wa na'udzubika, dan aku minta engkau lindungi aku, min sakhatika, daripada kemurkaanmu, wan nar, dan daripada neraka juga. Minta dua-dua. Jadi ini kita muhasabah balik. Sepanjang bulan Ramadan ini, adakah kita banyak-banyak minta doa? Doa ni tuan-tuan, kalau kita minta, Allah bagi ke? Allah tak bagi ke? Allah suruh kita minta. Bila kita minta, kita dapat pahala. Jadi di dunia ini apa yang kita cari? Kita cari pahala, kita cari redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah ajar kita supaya minta. Allah ajar isteri, Nabi ajar istrinya sendiri supaya minta. Jadi apa salah kalau kita banyak-banyak minta? Allah suruh minta. Kalau kita banyak minta, kita banyak dapat pahala. Apalah imam ni,
Semalam sudah Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Malam ini baca doa yang sama pula. Tak hafal mungkin doa lain. Doa yang sama saja. Nabi suruh doa yang sama pun sekiranya hari ini kita minta, besok kita minta, malam lusa kita minta lagi, hari ini kita dapat pahala, besok pahala lagi, lusa pahala lagi. Walaupun benda yang sama, Allah kata ud'uni, kata perintah, mintalah kepadaku. Kau minta, kerja kita minta, kerja Allah bagi. Allah nak bagi ke, Allah tak nak bagi ke, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Wala yus'aluna amma yaf'alun. Allah tidak akan dipersoalkan apa yang dia buat. Dia bagi kepada kita pun alhamdulillah. Dia tak bagi pun tak boleh persoalkan. Ya Allah, kenapa engkau tak bagi? Aku minta daripada Ramadan tahun lepas lagi, belum lagi dikasih-kasih. Ramadan tahun ini macam malas sudah mau minta. Yang tahun lepas belum dapat. Ud'uni, Allah bagi tahu. Doalah kepada aku, minta. Astajib lakum, aku akan bagi. Allah janji nak bagi bila? Tak janji. Mungkin bagi di dunia, mungkin bagi di akhirat. Allah tahu apa yang terbaik untuk kita. Kalau bagi di dunia apa jadi? Kalau bagi di akhirat macam mana? Jadi Allah terpulanglah kepada Allah nak bagi bila. Yang penting dia bagi. Ulama-ulama yang bagus dia doa. Dia doa, tetapi dia tidak memaksa Allah. Bagilah ya Allah, bagilah. Kenapa engkau tak bagi? Tidak memaksa. Sebab itu bukan tugas hamba, tugas Allah. Tugas kita, Allah kata kau doa. Tugas Allah, aku akan bagi sebab aku janji sudah. Jadi mintalah banyak-banyak syurga, minta banyak-banyak supaya Allah redha kepada kita. Sehingga kan ada di kalangan ulama-ulama, ini perkataan yang agak ganjil sikit, tapi kalau kita teliti betul-betul memang ada kebenarannya. Jika Allah redha kepada kita, kalau Allah membebankan kita dalam neraka, kata ulama, tetap neraka itu tak akan jadi panas untuk kita. Ini kena fikir sikit lah. Kalau Allah murka kepada kita, Allah letak dalam syurga pun tidak akan jadi nikmat syurga itu kepada kita. Sebab itu Nabi ajak minta redha Allah dulu sebelum minta syurga. Kalau kita ada isteri, isteri tak sayang kepada kita, kita dapat dia, tapi dia tak sayang, tak ada rasa kasih, tak ada rasa cinta, masak pun terpaksa, tidur pun terpaksa, urus rumah pun terpaksa, semua terpaksa. Adakah kebahagiaan dalam rumah tangga? Sebagian besarnya sudah kahwin kan? Adakah kebahagiaan dalam rumah tangga? Kita dapat istri kita, istri itu istri kita, kita punya. Tapi segala-gala yang berlaku tanpa keredaan istri, adakah kebahagiaan? Tak ada. Tapi kalau kita dapat istri, kemudian dia pula redha kepada kita, dia sayang kepada kita, dia kasih, dia cinta kepada kita, apa yang dia buat tu sepenuh hati. Ada chef kata masak dengan iman dan kasih sayang. Dia masak pun kerana sayang kepada kita, dia pakai cantik pun kerana kita, dia uruskan makan minum kita pun dia puas hati. Dia buat sesuatu menyebabkan dia puas hati kerana kita suami dia, dia sayang kepada kita. Bukan buat kerana terpaksa. Jauh bezanya. Tapi kalau rumah yang ada istri, kemudian tak ada kebahagiaan, apa maknanya? Macam azab juga. Berapa ramai manusia yang ada istri tapi rasa terazab. Kenapa? Sebab tak ada kasih sayang, tak ada keredaan daripada pasangan. Tapi berapa ramai manusia yang ada istri, yang redha istrinya kepada dia, dia redha kepada istri, maka kehidupan rumah tangga jadi bahagia. Kebahagiaan inilah yang kita mahu. Allah ajak kita supaya minta, ya Allah engkau redha kepada aku, kemudian kau bagi aku syurga. Kalau bagi aku syurga pun tanpa keredaan Allah, buat apa?
rumah besar ada, isteri cantik ada, harta ada, kekayaan ada, kenderaan mewah, tapi hati tidak bahagia. Apa gunanya? Otak 24 jam pusing, hati gelisah. Boleh tidur? Tak boleh tidur. Bagus lagi orang tabligh pegang tasbih sekejap tertidur. Dan tenang hati, kenapa? Lalu berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Orang kaya nak tidur tak boleh. Kaya, duit banyak, tapi nak tidur tak boleh. Nak pakai tak boleh. Kenapa? Di hospital dibagi pakai baju warna hijau, warna biru, warna kelabu. Kenapa? Itu saja pakaian hospital. Pakaian kita dibuka tanggal. Kenapa? Usul sudah telantar di hospital. Tak ada sudah pakaian yang mahal-mahal. Sama taraf dengan pesakit yang lain juga, walaupun kaya. Tengok kehidupan manusia. Kita mau Allah yang redha kepada kita. Ringkas saja nih, sikit lagi boleh? Oke. Dalam hadis yang sama juga Nabi bagi tahu bila akhir Ramadan, dosa manusia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat tanya, "Ahya Lailatul Qadar?" Adakah dia di malam Lailatul Qadar wahai Rasulullah? Akhir Ramadan. Selepas itqu minan nar, akhir Ramadan sama ada 29 atau 30, maka dosa manusia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yaghfir lahum fi akhir lail. Manusia akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada akhir malam Ramadan. Jadi akhir malam Ramadan jangan pergi pawel, jangan pergi mana-mana, jangan di luar rumah buat itu puasa. Buat kuih banyak-banyak ke. Ini malam penampunan. Wa yaghfir lahum fi akhir lail. Allah akan ampunkan dosa manusia pada akhir bulan Ramadan. Jadi sahabat pelik, akhir Ramadan ampun dosa. Ini malam Lailatul Qadar pun. Jadi sahabat tanya Nabi, "Ahya Lailatul Qadar?" Adakah ia merupakan malam qadar, malam ganjaran wahai Rasulullah? Nabi kata, "La, tidak. Walakin al-amil innama yuwaffa ajrahu idza qada amalah." Akan tetapi Nabi jawab macam mana? Pekerja, kata Nabi, apabila dia telah menyempurnakan tugasannya, maka selayaknya dia dibagi ganjaran. Macam kita akhir bulan dibagi gaji. Akhir bulan Ramadan Allah bagi ganjaran kepada kita. Sebab kita ni digelar sebagai pekerja, al-amil. Ini bagi orang yang bekerja saja. Bagi yang diam-diam di rumah, tak adalah ganjarannya. Mana ada majikan mau bagi gaji kepada pekerja, daftar nama, kemudian relax di rumah. Ramai orang boleh dapat ganjaran kalau begitu kan. Jadi bagi siapa yang menghidupkan Ramadan dengan siang harinya ibadat, malamnya ibadat, kerjanya ibadat, rehatnya ibadat, bantu istrinya ibadat, semua kehidupannya itu merupakan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Akhir Ramadan Allah bagi ganjaran kepada dia, diampunkan dosa. Ini belum lagi malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar jauh lagi, hebat lagi berbanding malam akhir Ramadan. Jadi Nabi suruh kita sebagai akhir kuliah ringkas, Nabi suruh kita cari malam Lailatul Qadar. Macam mana nak cari? Nabi kata carilah pada 10 malam yang terakhir. 10 malam yang terakhir. Sahabat tanya lagi, banyak bah 10 malam ni, nak cari macam mana? Nabi bagi tahu lagi, carilah pada malam yang ganjil, malam witir. Carilah, usahalah. Usaha macam mana? Buat amal ibadah. Saya bukan berpesan kepada tuan-tuan saja, saya juga berpesan kepada diri saya sendiri supaya kita sama-sama bersemangat. Kalau ramai-ramai kita buat ada semangat, kalau tak ramai tak bersemangat. Kadang-kadang bangun lewat, sempat sahur saja. Macam saya pagi ini cadangnya mau datang sini juga, mau qiyam sama-sama, tapi bangun terlewat. Bangun lewat sahur, datang sini sempat sembahyang subuh, alhamdulillah.
Kalau tak sempat, tak ada kuliah bagi dia. Jadi ini semua adalah ganjaran yang Allah bagi kepada kita. Saya yakin untuk kuliah-kuliah tuan-tuan dengar sudah malam Lailatul Qadar macam mana, dalam TV pun banyak cerita, dalam internet pun banyak kuliah-kuliah yang kita dengar, banyak di masjid, di surau dan sebagainya. Tinggal lagi usaha kita sahaja. Usaha kita, kalau tak dapat buat banyak, buat sikit. Tak dapat buat sikit, orang kata jangan tak buat langsung. Nanti kumpulan kita pada hari akhirat, semua manusia mendapat ganjaran hasil daripada amalan masing-masing, kemudian kita tidak dapat apa-apa. Sebagai contoh, musim tanam padi, semua manusia tanam padi di Kedah sana, di Thailand sana. Imam Hafiz ada kan, di Thailand sana. Musim menanam padi 2 kali setahun, 5 kali 2 tahun, semua manusia tanam padi. Musim menuai, semua manusia menuai. Jadi musim tanam padi, kita tak tanam padi. Musim menuai, kita tengok je lah, orang lain dapat hasil semua. Jadi bulan Ramadan, orang lain buat amal ibadah banyak-banyak, kemudian kita tengok, kita relax. Sampai masa menuai, di akhirat nanti, dunia ini tempat cucuk tanam, akhirat itu tempat menuai, makan hasil sudah. Bila di sana kita tidak, bila di sini kita tidak menanam, di sana kita tidak akan dapat menuai hasil amal ibadah kita. Seumpama kita tak tanam padi, bila tiba musim menuai, kita tidak dapat hasil apa-apa. Tengok je orang lain dapat hasil. Jadi rugi tuan-tuan. Jadi sebagai muhasabah yang terakhir pada pagi ini, Nabi bagi tahu juga dalam khutbah yang terakhir bulan Syaban, Nabi bagi tahu perbanyakkanlah 4 perkara. Wastaghfiru fihi min 4 khisal. Ini kita muhasabah balik supaya masa yang ada 4-5 hari ini kita pergunakan. Kalau kita kurang, perbanyakkan. Nabi kata perbanyakkanlah min 4 khisal, 4 perkara pada bulan Ramadan. Khaslatani tu'tuna bihima rabbakum. 2 perkara yang menyebabkan Tuhan kamu redha kepada kamu. Wa khaslataini la ghina abikum anhuma. Dan 2 perkara ini memang kamu sendiri berhajat kepadanya. Apa dia? 2 perkara yang menyebabkan Tuhan redha. Fa syahadatu an la ilaha illallah. Perbanyakkan ucap la ilaha illallah. Ada ustaz dalil pas bayar tarawih, Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Mawjud. Ada ustaz dalil. Inilah dalil-dalil dia. Nabi suruh perbanyakkan la ilaha illallah. Yang kita sebut la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Inilah termasuk salah satunya. Ada kan lafaz la ilaha illallah di situ. Selawatnya ada dalil ulama-ulama buat. Cuma kita je jumpa dengan tak jumpa. Kalau kita baca banyak-banyak, kita belajar banyak-banyak, jumpa. Nabi bagi tahu perbanyakkan 4 perkara. 2 perkara yang menyebabkan Tuhan redha. Apa dia? Syahadah. Ucapan penyaksian la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Sebut banyak-banyak pada bulan Ramadan. Kalau kita tak sebut lagi sebelum ini, sebut. Ada lagi 4 hari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Perbanyakkan. Wastaghfiruna. Dan banyak-banyak Nabi kata beristighfar, minta ampun dengan Allah. Nabi sendiri minta ampun banyak, 70 kali sehari, 100 kali sehari, ikut riwayat yang berlainan. Jadi kita manusia biasa mesti banyak lagi lah, sebab dosa kita jauh. Nabi tak ada dosa. La ya'sunallah. Nabi tak buat maksiat kepada Allah. La saghiran wala kabiran. Tak buat dosa kecil, tak buat dosa besar. Kita banyak dosa. Ada dosa kecil bertimbun-timbun, dosa besar pun ada, banyak juga. Jadi mintalah ampun lebih banyak daripada Nabi minta ampun. Nabi suruh bulan puasa minta ampun, minta ampun, minta ampun. Nabi tak bagi tahu minta ampun 10 yang awal saja kah, 10 pertengahan saja kah, 10 akhir saja kah. Sepanjang bulan Ramadan Nabi kata. Terpulang kepada kita nak buat banyak mana, buatlah banyak. Nabi kata banyak-banyak. Wastaghfir, perbanyakkan. Itu 2 perkara. 2 perkara lagi,
yang menyebabkan Allah redha, fatas'alunallahal jannah, mintalah dengan Allah syurga, wa ta'awwadzuna bihi minan nar, dan minta berlindunglah daripada azab api neraka. Itu yang imam doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Banyak doa-doa yang Nabi ajar selain daripada doa itu juga. Allahumma inna nas'aluka al-huda, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ujung tu fa'fu anna, ya Allah kau maafkanlah aku. Macam-macam doa. Jadi semoga kalau kita tak baca lagi doa ini, tak buat lagi zikir ini, kita buat ada lagi baki bulan Ramadan. Semoga baki yang 4-5 hari ini kita boleh memperbanyakkan, melipat gandakan amalan kita. Aku lupa oleh hadza, astagfirullahaladzim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma ij'alna fi hadhihi al-lailati asy-syarifati al-mubarakati minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbi ighfir lana dhunubana wa li ahbabina wa li jiranina wa li asatidatina wa li masyayikhina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i wal muntaqilin. Allahumma ja'alna mimman yahdha bi ajri lailatul qadr. Allahumma ja'alna mimman yahdha bi ajri lailatul qadr. Allahumma ja'alna mimman yahdha bi ajri lailatul qadr bi rahmatika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu